Macho man. Eh mana kan gaya ni mon? Kaya ya. Uri leh ni kau. Kau gaya kan? Usi leh ni kau rumun ya kau. Oh, nito. Wah, uang mana? Kau beri jarak belakang mo. Aku nak mezi. Anak, anak ni bela. Wo kakak kau gua. Kau tu je. Lelu aja kau gua. Aku uang mana? Nak kau cari lelu aja lah. Ah, mana lagi tu? Anak aku sendiri. Nampak tentu. Kau boleh tu mezi aja. Ah, uang mana? Kau beri jarak sebab sekarang. Kau sihir. Ah, uang mana? Eh, sih, uang mana? Kani akasi sama ya makakaji. Asama kiswa gini. Asama kanonu. Ishi. Au woman. Wayo usafu unye wicha uli metia wanya koma. Au woman. Unye asimele kani. Anka. Au naure. Atoka simele. Ishi. Atu baga guwa. Uru ungo nganje unwa gaguwa nebele menya. Chenshi iliko chase. Chocho liya bea. Ai. Wacho kinyanya hii. Kujumele. Uka kujumele kancho. Uyayo kasi kujumele moja. Ay man. Ish, ay. Ish, anyway, kisa ni ano zin kaka kaka mukhole. Eke kakile zom. Unyila blaga mula. Eke kakile zom mfechi. Unyila unya guwa, unyila unya. Ah, zom makaka jone, kibu, kibu, maspala. Tazi, ish.